Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong menzahirkan rasa duka cita terhadap kerajaan di bawah kepimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri Tan Sri Mahiyadin Yassin. Agong sampai dah duka cita pun tapi kerajaan Mahiyadin buat dek je, buat macam tak ada apa-apa je yang terjadi. Malah dibalas dengan statement-statement biadab daripada menteri-menteri bebal macam Zuraida Kamarudin tu. Apa ke benda masalah kabinet Tasri Mahiyadin ni? Eh? Kau ni tak ada perasaan nak tolong rakyat ke? Kau tak tengok ke berapa ramai rakyat yang dah mati? Kau tak tengok ke jumlah peningkatan kes setiap hari? Berapa ramai lagi rakyat yang akan terkorban kerana kamu nak pertahankan kuasa kamu? Kerana orang yang macam Mahiyadin, Azmin, Zuraida nak duduk dengan selesa di dalam kerajaan sebagai menteri-menteri, rakyat ramai yang mati, ramai yang hilang kerja, ramai yang sengsara. Sampai bila rakyat nak kena harung masalah seperti ini? Ini semua berpunca daripada sebuah kerajaan yang gagal. Sudahlah gagal. Pengkhianat dan penderhaka Tan Sri dan seluruh kabinetnya perlu letak jawatan. Engkau faham tak ni? Kalau engkau faham, bagus. Informasi! Informasi! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera wa Wanakam dan salam reformasi bertemu kita lagi di channel Syed Badlishah, terima kasih kepada anda yang terus setia bersama dengan channel Syed Badlishah ketika video ini dirakamkan jumlah kes jangkitan COVID-19 sudah pun melepasi 1 juta, kes aktif, harian mencecah belasan ribu, kematian yang melebihi lapan ribu. Itu belum lagi kita cerita orang yang kehilangan kerja, kehilangan pendapatan, kehilangan mata pencarian, peniagaan yang tak boleh beroperasi, majikan yang tak mampu nak bayar gaji, peniagaan kecil-kecil yang terpaksa gulung tikar. Semua yang saya sebutkan ini adalah contoh kesengsaraan rakyat yang terpaksa kita hadapi setiap hari. Inilah fakta dan hakikatnya Makin ramai rakyat yang menangis saban hari Mengapa ini semua terjadi? Salah satu sebabnya adalah berpunca daripada kelemahan pentadbiran sebuah kerajaan Yang menguruskan negara ini tapi tak tahu apa benda yang mereka buat Oleh kerana semua langkah yang diambil oleh kerajaan kelihatan tidak berkesan Maka banyak pihak memberikan pandangan bahawa kerajaan perlu ditukar Perdana Menteri perlu ditukar Menteri-menteri kabinet yang ada perlu ditukar. Barisan kepimpinan negara perlu dirombak semula. Semua pandangan ini berkicau kerana rakyat mahukan negara keluar daripada masalah wabak pandemik COVID-19. Apabila proklamasi darurat diistiharkan pada 11 Januari 2021, diharapkan dengan adanya pelaksanaan darurat ini, maka negara mampu keluar daripada masalah wabak pandemik COVID-19. Tetapi hakikat yang kita lihat berlaku sebaliknya. Sehingga tamat mengiy ordinan darurat pada 1 Ogos kes COVID-19 dicatat melebihi 1 juta kematian melebihi 8000 kes harian 11000 16000 17000 melihat kepada kegagalan kerajaan untuk menguruskan perkara ini maka majlis raja-raja yang bersidang pada bulan Jun tempo hari telah memutuskan untuk tidak lagi menyambung darurat ini yang akan tamat pada 1 Ogos maka di dalam satu kenyataan media yang dikeluarkan oleh pihak istana negara pada bulan Jun yang dipertuan agung menzahirkan pandangan bahawa ordinan-ordinan berkaitan darurat mesti dibahaskan perlunya sebuah kerajaan yang kukuh dan stabil dan parlimen mesti bersidang yang di-Pertuan Agong terpaksa bertitah sehingga tiga kali barulah kerajaan pekak ini nak dengar dan memanggil sidang parlimen itu pun sidang parlimen yang bermula pada 26 Julai sehingga 2 Ogos bukanlah merupakan sebuah persidangan parlimen dalam erti kata yang sebenarnya. Ha, sebaliknya hanya serupa macam taklimat aja macam taklimat dalam dewan orang ramai. Engkau datang dia bebel bla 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 bla. Ha kemudian kau angguk kau angguk kau balik. Ha, macam itulah persidangan parlimen yang berlangsung pada 26 Julai sehingga 2 Ogos itu. Kerajaan tidak berminat langsung untuk membentangkan ordinan-ordinan darurat yang berkaitan malah tiada per perbahasan dan bila dah tiada perbahasan tak adalah juga proses pengundian dah tu kau panggil sidang buat apa sekadar nak dengar Muhyiddin membebel baik tak payah brother baik kau dengar saya membebel lagi ada makna ada betul ke kau faham tak ni kalau kau faham bagus Apabila Menteri di Jabatan Perdana Menteri yang berhormat Datuk Seri Takiuddin Hassan mengumumkan di dalam sidang bahawa ordinan-ordinan darurat ini sudah pun dibatalkan ataupun direvoke pada 21 Julai yang lalu, maka perkara ini mengundang reaksi balas daripada kalangan ahli-ahli parlimen. Tidak cukup sekadar reaksi ahli-ahli parlimen, Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong turut menzahirkan rasa duka cita terhadap apa yang berlaku. Sepengetahuan saya belum pernah lagi yang di-Pertuan Agong mengeluarkan kenyataan sedemikian rupa terhadap kerajaan ataupun pentadbiran yang ada pada hari ini. Singkat saya dalam sejarah memang tak ada. Belum pernah lagi yang di-Pertuan Agong nak menyatakan bahawa dia duka cita dengan kerajaan ini secara depan-depan. Tetapi kerajaan di bawah kepimpinan Tan Sri Mahiyadin Yassin ini perkara ini berlaku. Yang di-Pertuan Agong mengeluarkan satu kenyataan media menzahirkan rasa dukacitanya terhadap langkah kerajaan yang membatalkan ordinan-ordinan darurat tersebut. Dalam satu kenyataan media yang dikeluarkan oleh pihak istana negara Duli yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al Musta'in Billah menzahirkan rasa duka cita terhadap apa yang dilakukan kerajaan pada sidang parlimen tempo hari. Dalam kenyataan media tersebut baginda mengulangi bahawa parlimen mesti dilakukan sebelum tamatnya tarikh darurat. Baginda menegaskan bahawa prinsip kedaulatan undang-undang dan keluhuran perlembagaan mesti dipatuhi. Dalam kenyataan media tersebut, Baginda menyebut perkara 150 kurungan 2B dibaca dengan perkara 150 kurungan 3 perlembagaan persekutuan secara jelas memperuntukkan bahawa pembatalan ordinan-ordinan darurat terletak di tangan Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong. Sehubungan dengan itu, Baginda menzahirkan rasa duka cita yang teramat sangat. Kerana kenyataan yang dibuat oleh yang berhormat Taki Yudin Yang kerajaan telah membatalkan semua Ordinan Darurat tersebut Walhal pembatalan belum lagi diperkenankan oleh Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Kau nampak tak kerajaan ni punya gila Kuasa Agong pun dia nak langgar Sampai Agong terpaksa bersuara Dia belum perkenan lagi Ordinan ni dibatalkan Dalam kenyataan media tersebut ni Pertuan Agong menyebut secara spesifik Nama yang berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Taki Yudin Hassan Baginda menyebut bahawa Baginda merasa begitu duka cita kerana apa yang diperkenan dan dititahkan kepada yang berhormat Takiuddin Hasan dan yang berbahagia Tan Sri Idris Harun peguam negara semasa majlis mengadap secara maya yang berlangsung pada 24 Julai yang lalu baginda menzahirkan bahawa cadangan kepada pembatalan ordinan-ordinan darurat ini harus dibentang dan dibahaskan bagi tujuan diungkaikan di parlimen Namun baginda berduka cita kerana perkara itu telah gagal dilaksanakan oleh kerajaan Tan Sri Mahiyadin Yassin Dalam kenyataan media itu baginda turut menegaskan bahawa kenyataan yang berhormat Takiuddin Hassan pada 26 Julai yang lalu adalah tidak tepat dan telah mengelirukan ahli-ahli Dewan Rakyat Baginda turut menegaskan bahawa pembatalan ordinan-ordinan darurat ini yang berkuat kuasa pada 21 Julai yang lalu telah dilakukan secara tergesa-gesa pepembentangan di Parlimen dan kenyataan-kenyataan yang begitu bercanggah serta mengelirukan Parlimen bukan sahaja gagal menghormati prinsip kedaulatan undang-undang itu sendiri malah secara terang dan jelas telah membelakangi fungsi dan kuasa Seri Paduka Baginda yang di Petuan Agong selaku Ketua Utama Negara seperti yang termaktub di dalam perlembagaan persekutuan Kau bayangkan yang dipertuan agung menzahirkan semua yang saya sebutkan ini Di dalam satu kenyataan media Apa keteruknya kerajaan ni? Seri Paduka Baginda sedia maklum akan perlunya Baginda bertindak mengikut nasihat jemaah menteri seperti yang terkandung di dalam perkara 40 kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan. Namun Baginda turut menegaskan selaku ketua utama negara, Baginda mempunyai kewajipan untuk menyampaikan nasihat dan teguran jika berlaku sebarang perkara yang tidak mengikut lunas-lunas perlembagaan terhadap mana-mana pihak khususnya terhadap kerajaan yang ada pada hari ini baginda sering kali mengingatkan ahli-ahli parlimen bahawa kemaslahatan masyarakat dan kesejahteraan rakyat perlu diutamakan dan penyelesaian terhadap masalah wabak pandemik COVID-19 ini perlulah menjadi keutamaan kenyataan media ini terlalu jelas sebenarnya bahawa baginda menzahirkan rasa duka cita yang teramat sangat terhadap Tan Sri Mahyuddin Yassin dan seluruh kabinetnya tetapi kenyataan balas daripada pihak Tan Sri Mahiaddin, langsung tidak ada satu pun perkataan maaf kepada Pertuan Agong. Malah seolah-olah kenyataan balas itu menunjukkan yang kerajaan rasa macam tak ada apa-apa je yang berlaku. Relax, ya, dia buat dek dengan kenyataan ini Pertuan Agong. Malah kenyataan yang terlalu biadab seperti kenyataan Zuraida Kamarudin yang seolah-olah dia pula nak mengajar yang Pertuan Agong. Konon dalam bahasa pasarnya, kenapa Agong tak tanya dulu? Uh, kenapa Agong tak cek dulu? Sebelum keluarkan kenyataan media, semaklah dulu. Eh, Bahalul, kau ingat Agong tu kawan kau ke? Sehingga ke saat video ini dirakam, Tan Sri Yassin masih belum lagi meletakkan jawatan. Takiudin Hassan masih belum meletakkan jawatan. Menteri-Menteri Kabinet masih belum meletakkan jawatan. Malah kebiadapan kerajaan ini diteruskan lagi dengan penangguhan persidangan Parlimen yang sepatutnya dijadualkan pada 2 Ogos ditangguhkan kepada satu tarikh yang kita pun tak tahu bila. Sudahlah dia tangguh Ahli-ahli parlimen pembangkang nak masuk pejabat pun dia tak bagi Keseluruhan pintu masuk parlimen Jalan masuk parlimen dihalang Dikerahkan polis FRU untuk halang ahli-ahli parlimen bekerja Eh Mahalul, kau ingat ahli-ahli parlimen tu penjenayah ke? Apa kau ingat kerja diorang pergi parlimen berbahas saja ke? Kita pilih diorang jadi wakil rakyat supaya diorang bekerja Banyak lagi kerja diorang dekat parlimen tu kau tahu Tapi kerajaan Mahalul ni dia pergi tutupnya bangunan parlimen tu Tak bagi ahli-ahli parlimen masuk Apa kejadahnya kerajaan ni? Tekanan kepada kerajaan gagal ini tidak terhenti di situ Ahli-ahli parlimen pembangkang berjumlah 107 orang yang diketuai oleh yang berhormat Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim cuba untuk masuk ke parlimen dan meneruskan tugas mereka saya salut ahli-ahli parlimen pembangkang kerana mereka berusaha untuk menjunjung titah perintah yang di-Pertuan Agong supaya ordinan-ordinan darurat ini dibentang dan dibahaskan tetapi ternyatalah yang biadab dan derhaka ini adalah ahli-ahli parlimen yang menyokong Tan Sri Mahiyadin Yassin ketika video ini dirakamkan Presiden AMNO Datuk Seri Zahid Amidi mengumumkan bahawa AMNO menarik diri daripada menyokong kerajaan kepimpinan Tan Sri Mahiyadin Yassin. Sekurang-kurangnya ada 10 ke 11 orang yang telah pun menghantar surat bahawa mereka hilang kepercayaan terhadap Tan Sri Mahiyadin Yassin. Kalau kita imbas kembali statement timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri tempoh hari, Beliau mengatakan bahawa Tan Sri Mahiyadin ada sokongan sekitar 110 orang. Kalau Zahid Amidi menegaskan bahawa sekitar 10 ke 11 orang telah pun menghantar surat menarik balik sokongan mereka terhadap Tan Sri Mahiyadin Yassin, ke secara jelasnya Tan Sri Mahiyadin Yassin kini telah pun hilang keabsahan sebagai seorang Perdana Menteri. Menurut artikel 43 kurungan 4 Perlembagaan Persekutuan, seorang Perdana Menteri hendaklah meletakkan jawatan jika dipercayai beliau hilang sokongan daripada kalangan ahli-ahli parlimen. Maka dengan pengumuman Datuk Seri Zahid Hamidi itu, jelaslah Tan Sri Mahiyadin Yassin kini terpaksa melepaskan jawatan Perdana Menteri mengikut artikel 43 kurungan 4. Tetapi sehingga saat video ini dirakamkan, beliau masih lagi tidak melepaskan apa-apa jawatan. Dia buat de aja. Saya harapkan selepas video ini disiarkan, Tan Sri letaklah jawatan kerana rakyat dah terlalu ramai sengsara. Pengganti kepada Perdana Menteri pula, tidak boleh datang daripada kerajaan yang ada pada hari ini. Kerana keseluruhan kabinet yang ada pada hari ini boleh kita anggap sebagai sebuah kerajaan yang gagal berfungsi. Tak adalah makna kalau Muhyiddin turun kemudian diganti pula oleh siapa-siapa yang ada dalam kabinet hari ini. Kalau macam itu tak payahlah ganti. Biarlah Tan Sri Muhyiddin saja kekal. Sebab for sure yang ganti pun akan gagal sama dengan Tan Sri Yassin. Sebab itu saya berpandangan bahawa pengganti Perdana Menteri perlulah datang daripada kalangan yang bukan berada di dalam kerajaan kerajaan hari ini Saya sudah sebutkan berulang kali Individu tersebut mestilah seorang yang mempunyai Visi dan misi yang sangat jelas Kerana keutamaan kepada Perdana Menteri yang baru Adalah memacu negara keluar daripada masalah pandemik COVID-19 Ah, Saya nak pergi minum kedai mamak tau Nak lepak minum kedai mamak pun tak boleh Balik kampung pun tak lepas Balik-balik yang lepas orang macam Azmin Ali je Syok-syok berjalan pergi Turki Rakyat tengok aja apa kemacam tu. Jadi saya harap Tan Sri Mahyuddin Yassin janganlah heret lagi negara ini dan rakyat negara ini kepada kesengsaraan yang berterusan. Sudahlah Tan Sri, sudahlah. Lepaskan jawatan dan berikan kepada orang yang jauh lebih berkaliber. Seluruh kabinet kamu adalah kabinet yang gagal. Letak jawatan. Jangan susahkan rakyat lagi. Tolonglah letak jawatan. Engkau faham tak ni? Kalau engkau faham, bagus. Maka itulah saja apa yang saya nak sampaikan pada video kali ini Jangan lupa ikuti video-video saya yang akan datang Seperti mana biasa sesungguhnya yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu SWT Dan yang buruk itu datang daripada Azmin Ali dan Kerajaan Tebu Atap Saya sudahi dengan Aku Kauli lihazza wa astaghfirullahalaiwalakum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh